The time baru saja settle perform untuk Rex Festival 2024 di Rex KL 2023 with Kyoto Protocol semua dengan Hayu. Okay, so this kita orang kind of enjoy the sound, the places semua, the sound best lah. The venue is very good. Yes. Venue ni memang best sebab sejuk eh. Aircon hantu tak ada. Yang ada stout. Syukur lagi. Malam yang terindah semuanya ni. Lagi sekali. Okay, so kita dah okay lah, semua okay, sound okay, crowd okay, venue okay. So jumpa next show dekat Johor Bahru. Johor Bahru. And more ada venue. Yeah. Okay, untuk show ni first time Nazar tak main gitar. So kita ada satu gitar iaitu G-Bang. G-Bang. So G-Bang main sangat bagus dan banyak terkucil. Macam biasa, first time, nervous. Okay, bang, ni pasal? Tak. Okay. Dah habis. Okay, bye.